FIFA bukan sekadar menolak rayuan FAM. Tetapi mereka siap kata kena siasat gila-gila FAM ini kerana memang ada isu kredibiliti. Bahkan perbuatan ini berkemungkinan besarnya melibatkan unsur-unsur jenayah sampai FIFA mahu bekerjasama dengan pihak berkuasa dekat negara-negara seperti Malaysia, seperti Brazil dan sebagainya untuk siasat benda ini sampailah ke lubang cacing. Dan yang lagi menarik tuan-tuan dan sekalian, FIFA siap petik nama dua ejen yang dikatakan terlibat dengan skandal ini secara langsung apa. Drama makin lama, makin hangat. FM makin lama, makin hangat. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada hari ini, FIFA telah mengeluarkan satu dokumen lengkap menceritakan ataupun menjelaskan tentang mengapakah mereka ini menolak rayuan pemain-pemain tujuh orang pemain naturalisasi warisan negara kita itu dan juga menolak rayuan FAM untuk dikurangkan hukuman dan sebagainya. Di mana antara lain tuan-tuan sekalian, benda ini sudah kata lama dah benda ini sudah kabur lama iaitu lah skandal ini sebenarnya masih panjang ceritanya walaupun FAM dikatakan mahu pergi ke CAS dan sebagainya tetapi apa yang telah dikeluarkan oleh FIFA pada hari ini which is sangat-sangat keras sebenarnya bunyinya memang begitu straightforward memang nampak sangat FIFA tak nak berlembut lagi dah memang FIFA melahirkan perasaan tak puas hati yang teramat sangat Saya kata terus terang ada kata kalau FAM bijak mereka tak akan bawa benda ini pergi ke CAS tetapi itulah kita pun tak tahu apa jadi kan cumanya pada hari ini apa yang dikeluarkan oleh FIFA itu memang sangat-sangat dahsyat tuan-tuan sekalian di mana mereka itu menyentuh berkenaan dengan mengapakah mereka menolak rayuan tujuh orang pemain naturalisasi itu kekalkan pergantungan dan sebagainya dan dalam masa yang semua juga mereka siap menyatakan apa yang berlaku pada ketika ini bukan sekadar isu dokumen itu falsified ke apa-apa ke tetapi straight up merupakan satu perbuatan jenayah dan mereka intent untuk siasat benda ini sampailah ke lubang cacing dan mereka melahirkan perasaan sesak puas hati kerana FAM sampai kesudah gagal untuk menamakan individu-individu yang terlibat sekadar pecat, sekadar rehatkan, sekadar gantung tetapi tak menamakan nama individu-individu yang terlibat dalam skandal ini di mana kalau anda bacalah kenyataan FIFA itu dari perkara 250 ke 255 dan juga dari perkara 298 ke 304 semuanya menceritakan dengan detail tentang alasan mengapakah FIFA begitu keras kepada Malaysia pada ketika ini. Tetapi pada peringkat awalnya, mereka menyatakan kenapa mereka menolak rayuan tujuh orang pemain naturalisasi itu kerana bagi mereka, ketujuh-tujuh pemain ini telah menunjukkan kecuaian yang sangat-sangat teruk bahkan kata FIFA seolah-olahnya disengajakan. Kecuaian ataupun sikap cuai yang begitu disengajakan dan menghilangkan kepercayaan dan juga menyebabkan kredibiliti memang sangat-sangat teruk. Jadi FIFA beranggapan bahawa oleh kerana benda ini memang tidak boleh diterima, maka hukuman mereka kekal. Mereka tetap kena jalani hukuman gantung selama 12 bulan dan juga didenda sebanyak 2,000 Swiss Franc setiap seorang. Tapi tak apalah, itu cerita lain. Dan of course lah pemain-pemain itu dikatakan mahu sama FM dan sebagainya. Tetapi itu cerita lain altogether lah. Sekarang yang paling menarik tentang FM itu sendiri. Apa kata FIFA? Nombor satunya, FIFA bukan sekadar menolak rayuan FM. Tetapi dalam masa yang sama juga, FIFA menyatakan bahawa benda ini, siasatan ini membuka pintu kepada siri siasatan yang baru yang jauh lebih besar daripada apa yang kita bajet sama ini. Mungkin selama ini, FFM kata, okey tak apalah, ini cuma masalah administration, salah hantar dokumen dan sebagainya. Tetapi kata FIFA dalam kenyataan mereka, benda ini memang kita reject. Kita reject habis-habisan alasan FFM konon kononnya ini cuma satu masalah kesilapan bagi dokumen. Satu salah pemfailan. Di mana kata FIFA, ini merupakan satu percubaan oleh FAM untuk downplay betapa seriusnya perkara ini. Dan benda ini memang tak boleh diterima sama sekali. Apatah lagi kata FIFA, berdasarkan kenyataan yang dikeluarkan oleh setiausaha agung FAM itu sendiri, iaitu Nur Azman Rahman sebelum beliau digantungkan. Di mana kenyataan-kenyataan yang dikeluarkan oleh Nur Azman itu memang menunjukkan betapa FAM memang tahu yang mereka telah menghantarkan dokumen yang silap, dokumen yang falsify, dokumen yang palsu itu kepada FIFA. Jadi oleh kerana itu, FIFA merasakan bahawa yang, ish, kau ni gila ke apa masalahnya kan? Kau tahu dokumen yang kau hantar dekat FIFA itu merupakan dokumen yang tak betul, dokumen yang telah ditempel dan sebagainya, tetapi kau tetap hantar juga. So itu yang FIFA bengang masalahnya kan? Itu bukan masalah kesilapan administratif. Itu memang merupakan perbuatan yang sengaja sebenarnya. Dan kemudiannya, Poin utama FIFA tuan-tuan sekalian, Kesalahan ini sebenarnya mencabar asas integriti bola sepak bukan sekadar dekat Malaysia tetapi di seluruh dunia. Atau lebih mudah kalau kita faham, kesalahan ini sebenarnya bukan satu kesalahan yang kecil. Ini merupakan satu hal yang besar yang boleh menggoncang kredibiliti bola sepak Malaysia dan juga rantau Asia ini sebenarnya saya dah asasikan di mata dunia kalau ikutkan. Dan of course, FIFA juga menyatakan bahawa mereka menolak rayuan FAM dan FAM kena tanggung keseluruhan kos rayuan tersebut kos untuk masuk ke mahkamah sebagainya untuk perbicaraan ini memang FM kena tanggung 100%. FIFA menyatakan bahawa mereka tidak ada sebab langsung untuk membatalkan keputusan asal. Dan FIFA menegaskan di sini, tuan-tuan dan -tuan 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 sekalian. Memasukkan dokumen demi melayakkan pemain adalah perbuatan yang menipu sistem, mencemarkan kepercayaan global dan tidak boleh diterima dalam apa jua keadaan. Dan ini membawa kepada satu penyataan FIFA yang saya kira memang sangat-sangat keras yang bakal menjadi can opener lah yang akan membebaskan segala cacing yang ada. Iaitu kata FIFA, memang mereka mahu siasat FAM habis-habisan. Ini adalah part paling penting tuan-tuan sekalian. Benda ni paling penting untuk kita faham, untuk kita kaji apa yang tertera dalam kenyataan FIFA ini secara asasnya. Sebab yang lain-lain tu yang banyak-banyak akan -banyak dari perkara-perkara saya sebutkan tadi tu, dia lebih kurang sama je macam kenyataan FIFA sebelum ini. Tetapi yang ini yang lain dan yang ini yang lebih keras. Dan secara dasarnya tuan-tuan sekalian, FIFA menyatakan mereka kini ada asas yang sangat-sangat kukuh untuk melancarkan satu lagi siasatan lanjut setelah mereka yakin mereka memang ada bukti yang memang forgery ini berlaku dengan sengaja. Jenayah ini berlaku dengan sengaja. Di mana FIFA juga telah mengarahkan satu siasatan rasmi dilakukan ke atas operasi dalaman FAM. Di mana antara lain, FIFA mahu satu siasatan penuh dilancarkan untuk nombor satunya mengenal pasti individu yang memasukkan dokumen. Nombor duanya untuk memeriksa tahap pematuhan dalaman FAM. Nombor tiganya untuk memeriksa tahap keberkesanan takbir urus FAM. Nombor empatnya menentukan sama ada pegawai tertentu patut dikenakan tindakan disiplin. So, dalam ayat mudahnya tuan-tuan sekalian. Kita boleh katakan dekat sini, FIFA bukan setakat nasihat FAM, tetapi sekarang FAM seolah-olahnya diaudit oleh FIFA itu sendiri. Dan FIFA menyatakan, tindakan FAM sekadar menggantung Nur Azman Rahman tanpa sebarang alasan yang kukuh dan sebagainya, merupakan satu tindakan yang ibaratnya macam melepaskan batuk di tangga sebenarnya. Satu tindakan yang konon-kononnya nak selesaikan keadaan, tetapi sebenarnya ia tidak menjawab soalan. Adakah Nur Azman itu yang terlibat? Adakah Nur Azman itu yang memalsukan? Dia tak jawab. Dia sekadar gantung, But that's it. Tidak ada sebarang satu kenyataan yang kukuh yang menyatakan bahawa okay, Nur Azman inilah culprit. Dan yang paling menariknya tuan-tuan dan sekalian. FIFA kali ini dia tidak lagi bersorok-sorok. Mereka petik terus nama dua ejen ini sebagai pihak yang dikatakan terlibat secara langsung dalam isu dan juga skandal ini. Iaitulah Nicholas Pupo dan juga Federico Moraes. Di mana kata FIFA, kedua-dua ejen ini juga mestilah disiasat bersama-sama dengan setiap usaha FM serta pihak-pihak lain dalam FM itu Sebab kata FIFA, semua pihak terlibat. So kita kena siasat semua sekali tidak ada siapa yang perlu dilepaskan. Dan FIFA juga mendakwa penglibatan mereka menimbulkan kemimbangan serius yang mesti diteliti secara mendalam. Dan juga FIFA macam saya sebutkan tadi, dia orang tak impress langsung tindakan FAM sekadar memecat dan juga menggantung uh, Nur Azman tadi secara Agong, tanpa mendedahkan siapa yang benar-benar bertanggungjawab di atas kes ini. Dan FIFA juga telah melarikan perasaan sanksi terhadap integriti FAM dalam mentadbir urus tadbir bola sepak negara kita ini. Dan of course sekarang ini kita nak pergi kepada pemain-pemain tidak sah diturunkan dalam perlawanan-perlawanan antarabangsa. Sebab ramai yang bertanya, eh Papa beri. then kalau macam tu, apa jadi perlawanan kita dengan Vietnam, apa jadi perlawanan kita dengan Nepal sebagainya kan? Dalam dokumen FIFA, mereka hanya menyentuh tiga perlawanan persahabatan antarabangsa. Mereka tak sebut tentang perlawanan kelayakan sebut. Fik mananya keputusan kita menentang Vietnam dan juga Nepal kekal. So 4-0 kita kata Vietnam kekal uh, dan berapa jumlah yang kita menang ke atas Nepal dulu pun kekal juga. Cuma mereka siasat tiga perlawanan persahabatan antarabangsa yang turut dimain ataupun yang menampilkan pemain-pemain warisan ini secara dasarnya. Bila FIFA mahu satu siasatan khusus untuk tiga perlawanan persahabatan yang saya sebutkan tadi itu dalam kes inilah. Ianya untuk memastikan apa sebenarnya yang telah berlaku. Di mana dia nak tahu siapa pemain yang bermain dan bila semua sama ada hukuman yang lebih berat perlu dikenakan ataupun tidak. Dan yang paling gila sekali tuan-tuan sekalian, FIFA mengesyaki bahawa kes ini adalah kes jenayah. Bukan sekadar isu pemasaran dokumen biasa, masalah administratif dan sebagainya. FIFA dah mula syak. Benda ini merupakan satu straight up perbuatan jenayah yang mestilah disiasat secara tuntas. Bukan sekadar oleh FIFA, tetapi oleh pihak-pihak berkuasa dalam kes ini, polis lah kan dalam kes ini, di negara-negara terlibat. So, FIFA telah meminta kerjasama pasukan-pasukan keselamatan polis dan sebagainya dekat lima negara ini iaitu Malaysia, obviously, Brazil, Argentina, Spanyol dan juga Belanda. So, secara asasnya, skandal FIFA ini, skandal FAM ini tuan-tuan sekalian, akan menjadi kes polis lepas ini. Polis akan siasat. Saya tadi isu sangat bila negara-negara ni -negara siasatlah kan. Macam Spanyol nak siasat ke Belanda siasat ke. Itu saya rasa kita boleh letakkan kenan lah. Tapi minta maaf lah. Bukan nak merendahkan kelebiti siapa. Tapi kalau polis Malaysia lah siasat tuan-tuan dan puan. Saya ada sedikit kerisauan. Terutamanya untuk menyiasat linkage yang tidak ada kena mengena dengan FAM. Mungkin ada link sebagai contohnya kan. Mungkin pihak-pihak tertentu ada kaitan. Mungkin mereka lah yang telah menggalakkan. Mungkin mereka yang telah membawa masuk. Mungkin mereka yang telah menggunakan pengaruh tetapi oleh kerana pihak-pihak tertentu ini berkemungkinan tak ada kaitan langsung dengan FAM, maka mungkin mereka yang terlepas dan kita akan dapat saksikan lagi banyak kambing hitam akan didedahkan dan juga diletakkan untuk disembelih, tuan-tuan dan -tuan, sekalian. Tuan -tuan. Dan yang paling utama sekali, FIFA membayangkan benda ini baru nak start. Kita bajet, oh nak habis dah, dah rayuan ketolak kan, dah selesai dah -seles semua. Tak, FIFA membayangkan yang benda ini baru nak start. Segala ini baru nak bermula. Kerana kes ini, kata FIFA, menjurus dan membawa kepada siasatan yang jauh lebih berat berbanding sekadar untuk menghukum sesiapa yang buat falsified dokumen SPT itu. Dan of course, FIFA antara lain menyatakan bahawa mereka tak terima langsung alasan FAM ini isu teknikal. Macam saya sebutkan pada awal tadi, FIFA menolak sama sekali kata-kata FAM bahawa benda ini sekadar satu benda kesalahan teknikal, masalah administratif. Mereka tak terima tindakan FAM untuk downplay benda ini. Mereka kata this is a very huge case, benda ini sangat-sangat besar, a very big scandal So mereka kena siasat dengan tuntas. FIFA akan siasat mengikut bidang kuasa mereka iaitu siasat FAM dan sebagainya dan of course macam saya sebutkan tadi FIFA akan minta bantuan polis dari Malaysia dan juga polis-polis dekat lima negara lain tu untuk siasat benda ini sampai ke ujungnya. Mungkin akan berlaku tangkapan, mungkin akan berlaku hukuman, Wallahualam bisawab. Tetapi inilah dia tuan-tuan dan puan-puan. Saya dah kabur ke anda ketika mula-mula kes ini keluar. Saya dah kabur ke anda benda ini baru bermula benda ini baru sahaja nak meletup tuan-tuan sekalian. Ada banyak lagi benda yang kita akan nampak sepanjang perkara ini berlegar. Sepanjang isu ini berjalan, kita akan jumpa penemuan-penemuan baru, kenyataan-kenyataan baru dan juga segala ancaman-ancaman baru. Tetapi yang paling utama sekarang ini, nasi dah jadi bubur. Kita nak marah lebih-lebih pun tak boleh juga. Benda dah jadi, tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan. Nak jadikan pengajaran pun, kita tengah terima sekarang ni kan? Dan kita tak tahu macam mana boleh Malaysia boleh pulih daripada semua ini. Dan kalau anda tanya saya, ini ialah skandal yang jauh lebih besar berbanding dengan skandal rasuah yang melanda negara kita, melanda bola sepak negara kita pada sekitar tahun 1990-an, 1994-1995 yang dulu yang menyebabkan ramai pemain kena gantung, Singapura keluar daripada Liga Malaysia dan macam-macam lagi. Kes yang sekarang ini jauh lebih besar. Dan saya seru kepada semua pihak yang terlibat sama ada terlibat dengan revolusi Arimah Melaya, whether anda terlibat secara langsung atau tidak dengan FAM ataupun di mana -mana dengan mana-mana pihak dalam hal ini tolonglah sama-sama pikul tanggungjawab. Kalau menang, semua nak claim. Oh, akulah yang hebat. Akulah yang telah membawa itu ini sebagainya. Tapi bila jadi macam ni, masing-masing nak nak lepaskan diri. Masing-masing nak hilangkan diri. Masing-masing tak nak bagi tanggungjawab. Mana boleh macam tu bang. So, sonok nak sama sonok sama-sama. Bila sedih, takkan seorang-seorang kot. Agak-agaklah.